Setelah 6 bulan aku travel, akhirnya aku telah sampai ke England. Kenapa aku telah pilih England sebagai negara terakhir aku? Tetapi sebelum aku nak balik Malaysia, aku sempat lagi nak singgah ke Pulau Ireland. Assalamualaikum, welcome to my channel Ming Mahawangsa. Akhirnya sudah sampai ke episod terakhir Overland Malaysia ke England, di mana aku telah sampai destinasi akhir aku di England dan aku telah pun balik ke kampung aku di Leicester. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Episod sebelum ni aku telah cerita di mana aku telah pergi ke West Europe, di Paris dan ke negara Netherlands, Belgium dan juga Luxembourg. So daripada mainland Europe, aku telah ambil overnight bus ke England dan telah melalui Channel Tunnel. Channel Tunnel ini merupakan railway tunnel di antara pulau Great Britain dengan mainland Europe, di bawah English Channel dan Strait of Dover. Ia juga merupakan tunnel yang terpanjang di dunia di bawah laut. Setelah 6 bulan aku travel, akhirnya aku telah sampai ke England. Kenapa aku telah pilih England sebagai negara terakhir aku? Ini kerana aku telah membesar dekat sini dan kebanyakan memori aku di sekolah rendah berada di sini daripada tahun 1992 sehinggalah 1996. Semasa tu mak aku telah dapat tawaran belajar untuk buat PhD di United Kingdom dan dia telah membawa anak-anaknya ke UK sementara ayah aku kerja di Malaysia. Dekat England jugalah aku telah terdedah dengan dunia travel. Masa ni mak aku rajinlah bawa kita orang adik-beradik pergi road trip mana-mana dalam UK. Aku telah pun pergi ke London, tetapi London ni bukan destinasi bandar terakhir untuk trip ini. United Kingdom ialah negara berdaulat yang mempunyai 4 negara di bawahnya, iaitu England, Scotland, Wales di Pulau Great Britain dan Northern Ireland di Pulau Ireland. Populasi di England seramai 56 juta orang. Di Scotland pula seramai 5.5 juta orang, di Wales seramai 3.1 juta orang dan di Northern Ireland seramai 1.9 juta orang. United Kingdom ditakdir oleh sistem berparlimen dan berpusat di ibu negara London. Monarki di UK sekarang ialah Queen Elizabeth II yang telah menjadi raja sejak 1952. Antara lokasi yang menarik di London ialah di Tower of London. Dekat sini tempat simpannya barang-barang kemas diraja semasa mereka mengadakan coronation mereka. London ini wujud sejak zaman Roman lagi. Pada abad kedua, Roman London mempunyai populasi seramai 60,000 orang. Dekat sini juga ada Tower Bridge. Spider-Man pernah beraksi dekat Tower Bridge ni. Di London juga aku telah pergi ke Trafalgar Square. Tak tahu kenapa tetapi memori aku banyak dekat sini sebab ada gambar-gambar aku bersama burung-burung. Tetapi kali ni tak ada burung pula. Trafalgar Square ialah dataran yang dibina sempena memperingati pertempuran Trafalgar, suatu kemenangan tentera laut diraja British menentang Napoleon. Dekat London juga aku telah pergi ke Buckingham Palace. Ni kediaman Queen dan tempat pentadbiran raja-raja UK. Dekat Buckingham Palace ni selalunya pusat majlis negara. Ia juga telah menjadi tempat tumpuan bagi orang British bagi masa kegirangan dan perkabungan negara. Askar kita orang pun pernah bertugas jaga Buckingham Palace ni. Berpegang kepada cogan kata taat setia, keikhlasan Regimen Askar Melayu Diraja Malaysia. Pada tahun 2008, selama 3 minggu, 1st Battalion Royal Malay Regiment telah dijemput menjaga Buckingham Palace. Malaysia telah menjadi negara keempat yang dijemput selepas Kanada, Australia dan Jamaica. Dan selepas London, aku telah pun sampai ke Leicester, destinasi terakhir aku. Di Leicester lah yang telah menjadi kampung aku selama 5 tahun dari tahun 1992 sehinggalah 1996. Leicester ni telah menjadi sebahagian daripada aku sampai bila-bila masa. Yang bestnya apabila aku pergi ke England, aku sentiasa ada rumah di sini. Ini kerana aku ada keluarga angkat Mat Saleh di sini.
Jane dan Mitch telah menjadi family friend keluarga aku sejak aku pindah ke Leicester dulu sehinggalah sekarang. Ceritanya semasa aku masuk primary school di Leicester, adanya caretaker kita orang iaitu Ivy yang sedar aku macam kesorangan di sekolah. Yelah, aku baru masuk sekolah di England kan, di mana semuanya budak-budak Mak Saleh. So cucu pada Ivy iaitu Robert sama kelas dengan aku, dan Ivy telah minta dia berkawan dengan aku. Dan semenjak tu parents Robert iaitu Jane dan Mitch dan adik-beradik Robert telah menjadi family friend sampailah sekarang. Kalau mana-mana ahli keluarga aku pergi ke Leicester, kita orang ada sempat stay lah. Dan keluarga Robert juga pernah datang ke Malaysia sebanyak 2 kali dan telah duduk kat rumah kita orang. Biasanya apabila aku balik ke Leicester ni, aku akan melawatlah tempat-tempat nostalgia. Di antaranya ialah sekolah primary dan high school di Leicester, universiti tempat mak aku belajar dan juga rumah kita orang semasa di sana. Well, it's supposed to be ready this soon, isn't it? But the way beyond. Every time I drive past, it's got a big old... Rob pun telah berkahwin dengan Rachel dan kebetulan pada hari aku sampai ke Leicester kali ini, birthday pertama anak dia. Dan mereka telah mengadakan birthday party. Happy birthday to you. Dan berakhirlah antara cita-cita aku untuk overland daripada Kuala Lumpur, Malaysia ke Leicester, England. It's alright. Tetapi sebelum aku nak balik Malaysia, aku sempat lagi nak singgah ke Pulau Ireland. Dan aku telah pergi ke capital Northern Ireland iaitu Belfast. Aku pernah pergi ke negara Scotland dan Wales masa aku kecil dulu, tetapi aku tak pernah pergi ke Pulau Ireland lagi. So aku ambillah kesempatan ini. Pulau Ireland terbahagi pada 2 negara iaitu Northern Ireland dan juga Republic of Ireland. Northern Ireland terhasil pada tahun 1921. Katanya Ireland telah dijajah oleh monarki England sejak abad ke-12 lagi dan dianggap sebahagian daripada United Kingdom pada tahun 1801 sehinggalah 1922. Pada tahun 1918, penduduk Ireland memberontak dan terhasilnya Northern Ireland dan Republic of Ireland. Northern Ireland populasinya dikenali sebagai Unionist yang mahu kekal bersama United Kingdom. Secara generalnya, mereka adalah keturunan Christian Protestant daripada koloni Britain. Dan dekat Northern Ireland ni, orang England kata diorang ni lagi British daripada mereka dekat England. Memang banyaklah bendera United Kingdom dekat sini. Dan dekat Belfast juga aku telah pergi ke port kapal. Dekat port kapal ni diorang banggalah sebab dekat sinilah tempat Titanic dibina. Bila kapal Titanic ni disiap bina pada tahun 1912, diorang sangat banggalah sebab boleh dikatakan Titanic ni antara kapal yang terhebat dengan teknologi yang paling moden. Trust me? I trust you. Tetapi trip dia ke US, dia telah langgar iceberg dan telah tenggelam dan telah mengorbankan banyak nyawa. I'm flying. Jack. Dan akhir sekali aku telah pergi ke bandar dan negara terakhir aku, iaitu di Dublin, Ireland. Dublin merupakan capital city untuk Ireland dengan populasi Ireland seramai 5 juta orang. Dekat Ireland ni diorang memang tak sukalah bila diorang dikaitkan dengan United Kingdom. Bagi diorang ada sejarah diorang tersendiri. Hanya monarki England telah datang menjajah di Pulau Ireland dan buat macam tempat diorang lah. Majoriti di Southern Ireland pula dan minoriti di Northern Ireland adalah Irish nationalist dan beragama Christian Catholic. Di sinilah nampaknya terpecah penduduk Pulau Ireland, di mana Irish nationalist mahukan satu pulau ni sebagai Ireland. Dan mereka yang Christian Protestant daripada koloni Great Britain, mereka mahu kekal bersama United Kingdom. Boleh dikatakan sehingga sekarang mereka masih gaduh lagi dan ada konflik kerana partition Ireland ini. Alright guys, itu sajalah kisah pengalaman aku overland dari Malaysia ke England dan aku pun telah balik ke Malaysia. Selama 186 hari aku telah buat trip ni melalui 39 negara dan boleh kata aku cover dalam 25,000 kilometer.
Terima kasih kepada semua yang follow daripada episod 1 sehinggalah ke episod 20. Penat jugalah aku nak buat video ni, tapi aku nak share pengalaman aku dekat korang. Dan boleh tak kepada mereka yang telah follow video-video Overland daripada Malaysia ke England daripada awal lagi, boleh tak korang kasih komen sikit? Aku nak tahu juga siapa yang follow. Dan mungkin juga korang boleh kasih cadangan video apa yang aku boleh buat lagi selepas ni. Alright guys, thank you for watching. Assalamualaikum.